A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa ba'du. Muslimin muslimat rahmati Allah, kita teruskan perbahasan berkenaan dengan kitab Al-Kabair karangan Al-Imam Al-Zahabi. Alhamdulillah, kita pada malam ini akan menyambung semula perbahasan pada bab yang kelima ataupun dosa besar yang kelima, iaitu tidak mahu membayar zakat. Firman Allah Subhanahu wa taala telah pun kita bacakan, di mana Al-Imam Al-Zahabi buka bab ini dengan firman Allah Ta'ala, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wailul lil musyrikin alladzina la yu'tuna az-zakata wa hum bil akhirati hum kafirun. Allah Subhanahu, macam mana? Muka surat 65. Itu mukadimah dia. Jadi saya nak sebutkan Imam Az-Zahabi buka bab dosa besar tidak mahu membayar zakat dengan firman Allah Ta'ala dalam surah Fussilat ayat yang ke-6 hingga ke-7. Mana pada ayat yang ke-6 Allah Ta'ala sebut celakalah orang-orang musyrikin. Kemudian pada ayat yang berikutnya Allah Subhanahu wa taala menyebutkan di antara ciri orang musyrik itu adalah allazina la yu'tuna zakah, mereka itu enggan membayar zakat, wa hum bil akhirati hum kafirun, dan mereka terhadap perkara ataupun urusan hari kiamat mereka itu mengingkarinya. InsyaAllah pada malam ini kita akan bermula pada muka surat yang ke-67. Okay, muka surat yang ke-67. Hadis daripada Yahya ibn Abi Kathir. Okay. Jumpa ya. Hadis dari Yahya ibn Abi Kathir telah berkata kepadaku, Amir al-Uqaili, bahawa bapaknya telah memberitahukan kepada ayahnya bahawa ia mendengar Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata bahawa Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, awwalu thalathatin yadkhuluna an-nar amirun musallatun wa dhu tharwatin la yuaddi haqqallah fi malihi wa faqirun fakhur. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis ini menyebutkan awwalu thalathatin, di antara 3 golongan, yadkhuluna an-nar, yang Allah Subhanahu wa taala memasukkan mereka ke dalam neraka. Yang pertama sekali adalah amirun musallatun, iaitu pemimpin yang diktator, ataupun dalam bahasa lainnya adalah pemimpin yang zalim, yang tidak menunaikan hak, dalam masa yang sama juga menzalimi rakyat. Kemudian yang kedua, dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan wa dhu tharwatin la yuaddi haqqallah, iaitu orang yang, dhu tu maksudnya yang memiliki, tharwah, tharwah kita terjemahkan sebagai orang yang memiliki limpahan harta. La yuaddi haqqallah, orang yang kedua ini adalah dia itu Allah Subhanahu wa taala kurniakan harta yang banyak, tetapi dalam masa yang sama la yuaddi, tidak menunaikan hak Allah fi malihi, pada hartanya, iaitu dia tidak membayar zakat yang sepatutnya dia bayar, dia tidak kerjakan. Maka golongan ini berdasarkan hadis ini merupakan di antara 3 yang pertama Allah Ta'ala masukkan mereka ke dalam neraka. Dan yang ketiga adalah wa faqirun fakhur, iaitu golongan yang mereka itu miskin, dalam masa yang sama dia itu sombong. Muslimat rahmati Allah sekalian, para ulama hadis ketika memberikan komentar terhadap hadis ini, mereka menyebutkan hadis ini merupakan hadis yang lemah, kerana mungkin ada yang bertanya
Bagaimana pula dengan hadis riwayat Muslim? Kalau muslimat pernah mendengar hadis riwayat Muslim yang mana Nabi SAW sebutkan di antara 3 golongan yang Allah Ta'ala masukkan ke dalam neraka, yang pertama adalah seorang lelaki yang mati syahid, kemudian yang kedua adalah seorang lelaki yang alim mengajarkan manusia itu Al-Quran dan juga ilmu, dan yang ketiga adalah lelaki yang selalu menginfakkan harta. Yang satu, dia mati syahid, tapi mati syahidnya bukan kerana Allah. Allah Ta'ala tanya, engkau berjuang kerana siapa? Lelaki tersebut kata, aku berjuang kerana-Mu wahai Allah. Allah Ta'ala kata, kadzabt, engkau bohong, tetapi engkau berjuang untuk engkau itu dipanggil sebagai pemberani, gagah perkasa. Kemudian yang kedua pula, Allah Ta'ala tanya, apa engkau buat nikmat ilmu yang aku berikan kepada engkau? Dia kata, aku mengajarkan manusia wahai Allah. Dalam riwayat lain, mengajarkan Quran. Allah Ta'ala kata, engkau bohong, engkau mengajarkan ilmu ataupun engkau mengajarkan Quran bukan kerana aku, tetapi supaya engkau dipanggil orang alim. Dan yang ketiga, ditanya, apa engkau buat terhadap harta yang aku berikan kepada engkau? Dia kata, aku berinfak di jalan-Mu wahai Allah. Allah Ta'ala kata apa? Kadzabt, engkau bohong, engkau membelanjakan harta bukan kerana aku, tetapi supaya engkau dipanggil dermawan. Jadi kalau kita lihat hadis ini pun 3 golongan yang pertama. Jadi para ulama ketika ingin mencantumkan hadis riwayat Muslim yang 3 golongan tersebut yang tadi saya sebutkan, dengan 3 golongan ini maka mereka membuat tarjihan. Tarjihan ini maksudnya memilih mana satu yang lebih tepat. Mereka menyebutkan hadis itu lebih sahih kerana disebutkan dalam Sahih Muslim, manakala hadis ini pada sanadnya terdapat seorang perawi bernama Amir bin Shabib Al-Uqaili. Dia itu tafarrud. Tafarrud ni maksudnya dia bersendiri meriwayatkan hadis ini daripada Yahya ibn Abi Kathir. Ala kulli hal, sanadnya dikritik sebagai lemah. Pun begitu, maknanya kita terima kerana ada penyokong daripada hadis lain. Muslim-muslimat hormati Allah sekalian, suka untuk saya membacakan satu lagi hadis. Satu lagi hadis yang seolah juga memiliki makna yang sama dengan hadis ini. Kita pernah dengar Nabi SAW menyebutkan thalathatun, 3 golongan, la yukallimuhumullahu wa la yuzakkihim, 3 golongan yang Allah Ta'ala tidak akan berkata kepada mereka pada hari kiamat sebagai bentuk kehinaan, wa la yuzakkihim, dan Allah Ta'ala tidak memberikan mereka itu kesucian, pengampunan. Siapa 3 golongan tersebut? 1, syaikhun zan, orang tua yang berzina. Allah Ta'ala tidak akan bercakap kepada mereka, Allah Ta'ala tidak akan memberikan pengampunan kepada mereka sebagai bentuk kehinaan. Syaikhun zan, kenapa sampai begitu martabatnya? Kerana orang tua, syaikhun ni maksudnya orang tua lah. Kalau kita panggil syekh itu, dia kadang-kadang ada orang Arab panggil kita syekh. Syekh boleh membawa maksud tua dari sudut umur ataupun matang dari sudut fikiran. Kadang-kadang dia panggil kita syekh, ataupun dari sudut ilmunya dia mantap ataupun matangnya itu lebih daripada orang lain. Jadi orang tua dari sudut usianya, mereka ini lebih mampu untuk mengawal syahwat berbanding dengan orang muda. Dan kebanyakan orang tua telah pun merasai nikmat beristeri ataupun bersuami. Maka apabila dia berzina, zina itu tak kiralah dilakukan oleh orang muda ataupun orang tua, dia tetap dosa besar. Tapi lebih buruk kalau orang tua berzina. Maksudnya tuanya itu tidak menyebabkan dia itu dapat mengawal syahwatnya. Itu sebab golongan seperti ini Allah Ta'ala tak nak bercakap dengan dia. Yang kedua, wa malik kazzab, dia sama macam hadis ni lah. Okay? Yang kedua, hadis ni riwayat Muslim. Yang kedua adalah wa malik. Apa maksud malik? Penguasa. Kalau kita kat Malaysia ni, Perdana Menteri ataupun atas daripada Perdana Menteri adalah yang dia Pertuan Agong. Tapi yang memerintah negara kita ni Perdana Menteri lah. Bukan saya nak sebut perihal Perdana Menteri, cuma saya nak bagi tahu
siapa yang menguasai sesuatu urusan kaum muslimin dan dia berdusta. Berdusta ini merupakan sifat orang lemah. Okay. Itu sebab Allah Subhanahu Wa Taala jauh daripada sifat ini. Zalim sifat orang lemah, berdusta sifat orang lemah. Bila penguasa membohongi rakyat, maka dia juga termasuk golongan yang Allah Ta'ala hinakan pada hari kiamat. Wa malik kadzab. Jadi kalau kita nak tafsirkan, salah satu bentuk kezaliman yang seorang penguasa boleh lakukan adalah berbohong kepada rakyat. Hadis ini dalam riwayat Muslim, wa malik kadzab. Dan yang ketiga, wa a'ilun mustakbir. Dia sama macam hadis ni. Cuma hadis ini kalau muslim-muslimat tengok dalam muka surat 67, riwayat ini menyebutkan wa faqirun fakhur. Fakir itu maksudnya orang yang lebih teruk daripada miskin. Kalau miskin, dia berharta tapi tidak mencukupi. Fakir ni langsung tak ada apa. Orang yang langsung tak ada apa ni pula dalam masa sama dia fakhur, sombong. Dalam riwayat Muslim, Nabi SAW menggunakan perkataan wa'a'il, orang yang meminta-minta, maksudnya tak ada apa, miskin lah bahasa kita. Dalam masa yang sama dia mustakbir. Mustakbir, orang yang takabur, buruk, bahkan dia merupakan salah satu dosa besar dalam bentuk hati. Maksudnya hati kita ada takabur, dia merupakan salah satu bentuk dosa, sifat tercela. Tapi kalau orang kaya, dia takabur, dia ada satu benda yang dia rasa dia lebih daripada orang lain. Maksudnya dia ada harta. Apa lagi punca yang menyebabkan salah seorang ataupun manusia itu boleh jadi takabur? Harta, ilmu. Betapa ramai orang yang memiliki ilmu memperkecilkan ataupun memperolok-olokkan. Kadang-kadang dia tak ada ilmu mana, cuma orang panggil dia sekian, dia memperkecilkan orang. Lagi, apa yang menyebabkan orang rasa takabur? Paras rupa, fizikal dia bagus, dia berasa lebih daripada orang lain. Lagi apa? Jawatan. Kan, jawatan. Dia rasa dia lebih daripada. Nak kata takabur sifat yang buruk, ini merupakan daripada banyak sekian puncanya orang takabur. Tapi orang miskin ni, dia tak ada benda nak ditakaburkan. Bahkan dia memerlukan. Dalam masa yang sama, dia sombong. Takabur. Takabur lah, sombong lah. Tapi dalam bahasa yang lebih kurang sama, takabur, sombong. Maka ketiga-tiga ini, Allah Ta'ala tak mahu bercakap dengan mereka. Dan Allah Ta'ala tidak menyucikan mereka. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian, ini merupakan hadis penutup yang Al-Imam Az-Zahabi letakkan pada bab ini. Kita lihat sedikit syarah oleh Syekh Ibn Uthaymin. Okay, syarah ini merupakan syarah yang diambil. Kita tahu Syekh Ibn Uthaymin ada mensyarahkan Riyadhus Salihin. Maka penyusun kita ini letakkan syarah beliau, komentar Syekh Ibn Uthaymin terhadap hadis kecaman ataupun ancaman orang yang enggan membayar zakat. Baik, kita bacakan. Hadis ini adalah hadis yang dicantumkan oleh penulis, iaitu Imam Nawawi, dalam bab penegasan akan wajibnya zakat serta penjelasan akan keutamaannya. Merupakan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, yang dikeluarkan oleh Imam Muslim di dalam hadisnya yang sangat panjang. Dalam hadis tersebut, Nabi SAW menyebutkan bahawa emas, perak, unta, sapi itu lembu lah, hewan ternak, kuda dan keledai. Beliau SAW juga menyebutkan hukum masing-masing binatang tersebut. Hadis ini telah pun kita bacakan. Seperti inilah beliau SAW menjelaskan kepada manusia dengan penjelasan yang sangat memuaskan dan rinci. Dengannya Allah menyempurnakan agama ini dan mencukupkan nikmatnya kepada kaum mukminin. Nabi SAW bersabda, hadis ini juga kita baca, ala kulli hal kita baca sekali lagi.
ma min sahibi dhahabin wala fiddah yuaddi minha haqqaha illa idza kana yaumul qiyamah suffihat lahu safaihu min nar فأحمي عليها في نار جهنم فيقوى بها جنبه وجبينه وظهره كلما بردت أعيدت له في يوم كان مقداره 50,000 سنة حتى يقضى بين العباد فيرى سبيله إما إلى الجنة وإما إلى النار. Pemilik emas dan perak yang tidak mahu menunaikan haknya, yaitu tidak mahu membayar zakat, maka di hari kiamat kelak akan dibentangkan sebuah lempengan logam dari api neraka, lalu dipanaskan di neraka Jahannam, kemudian ditempelkan ke perut. Janb maksudnya di sisi, ataupun kita sebut sebagai lambung, kening, ataupun kalau kita lihat kat situ jabin, ini maksudnya dahi. Wa dhahruhu, dan juga belakangnya, punggungnya disebut kat situ. Ketika lempengan tersebut telah dingin, maka akan diulang kembali, dipanaskan pada satu hari yang lamanya sama dengan 50 tahun, sampai ia diadili di tengah-tengah manusia dan melihat jalannya apakah menuju syurga atau ke neraka. Maksudnya muslim-muslimat, hadis ini Allah Subhanahu wa taala seksa orang yang enggan membayar zakat ketika di padang mahsyar lagi. Macam yang kita tahu, sebab penghujung hadis tersebut Nabi SAW sebut imma ilal jannati wa imma ilan nar. Sementara dia menunggu untuk dihitung, Allah Ta'ala telah pun menyiksanya. Selama ini mungkin ada sebahagian dosa Allah Subhanahu wa taala siksa dekat neraka Jahannam. Orang mati bunuh diri contohnya, maka Allah Ta'ala jadikan dia di neraka. Kalau dia mati dengan melompat ke gaung, dia akan mengulang semula di neraka. Tapi muslim-muslimat, hadis ini Allah Ta'ala mengazab orang yang enggan bayar zakat masa di mahsyar lagi, tak masuk neraka syurga lagi, dia telah pun diazab. Waliyadzubillah. Emas atau perak wajib dizakati menurut ukuran zatnya pada setiap keadaan. Apakah emas dan perak tersebut disiapkan oleh seseorang sebagai mahar untuk membeli rumah sebagai tempat tinggalnya, atau membeli mobil serta sebagai alat transportasinya, menyimpannya sebagai sarana untuk investasi atau tujuan yang lainnya. Emas dan perak wajib dizakati dalam keadaan apa sekalipun. Apa yang dicuba disampaikan oleh Syekh Ibn Uthaymin, dia kata tak kisahlah tujuan engkau menyimpan emas. Ada orang menyimpan emas sebab nak kahwin, simpan duit lah, simpan harta sebab nak nikah. Ada orang simpan duit sebab nak invest, buat pelaburan. Ada orang simpan duit nak beli kereta, apa kita sebut, down payment. Ala kulli hal, semua simpanan itu yang penting cukup kadar dan juga cukup tempoh masanya, nisab dan juga haul, maka ia tetap kena dikeluarkan zakat. Tak kisahlah, yang penting cukup kadar, cukup tempoh, kena dikeluarkan zakat. Sehingga kan emas dan perak yang sedang dipakai oleh seorang wanita pun tetap harus dizakati. Ini pendapat Syekh Ibn Uthaymin. Bahkan harta ataupun emas yang dipakai oleh seorang wanita, maka ia tetap perlu dizakatkan. Ukuran untuk emas, ini saya tersilap pada sesi yang lepas. Saya sebut, lepas sesi itu baru saya ingat, oh ini ralat ni. Saya sebut 0.85 gram. 0.85 gram tu sikit sangat. Bukan 0.85, 85.5. Sebagian sebut 85, sebagian sebut 85.5. Kita ambil lah 85.5 gram. Saya teralat gitu. Baru perasan sebut 0.85. 0.85 tu kecil je. Dia tahu kuat sangat ni. 85.5 gram itu ralat pada sesi lepas, kena betulkan. Sedangkan untuk perak ia adalah
555 gram. Apabila seseorang memiliki emas dan perak seberat itu, maka ia wajib menunaikan zakatnya dalam keadaan apa pun. Sebab jika tidak dizakati, maka balasannya adalah sebagaimana yang disabdakan Nabi SAW tadi yang telah pun kita bacakan. Baik. Jadi itu. Cuma sekarang ni, seperti mana ada sahabat bertanya pada sesi yang lepas, ada sekarang ni sistem baru, zakat berdasarkan bulanan. Kenapa sistem itu diperkenalkan? Kerana ada sebahagian orang yang berharta, mereka menggunakan hilah. Apa syarat zakat? Kena tempoh masa dan juga cukup kadarnya. 85.5 sekarang ni berapa? Berapa ribu? 85.5. Kita tak pernah pakai emas, tak pernah pakai. Ya haram pakai, kita pun tak pernah beli. 23,000. 23,000. Lebih kurang siapa yang ada 23,000, katalah dia memang ada dalam simpanan itu. 23,000 lebih kurang plus minus, katalah 50,000. Kenapa diperkenalkan sistem tolak berdasarkan bulanan? Itu saya baca. Sebab apa agak-agak? Sebab ada sebagian menggunakan hilah. Kalaulah dia punya hitungan pakai setahun, maka di hujung nak genap-genap cukup haul itu, katalah cukup setahun, Muharram ke Muharram satu lagi, maka dia akan belanjakan hartanya bagi kurang. Katalah tadi 23,000 kan, dia pun pakai 5,000, beli laptop, beli apa, belanja, jadi kurang hartanya. Jadi perlu zakat tak? Jadi kalaulah mereka menggunakan hilah seperti itu, maka dia berdosa. Jadi untuk mengelakkan hilah itu berlaku, maka ditolak berdasarkan bulanan. Boleh faham eh? Baik, muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Kenapa orang enggan bayar zakat? Kita dah sebutkan pada sesi yang lepas, puncanya adalah penyakit hati kerana bakhil. Apa punca bakhil? Satu, kerana iman yang lemah dan juga su'uzzon kepada Allah Ta'ala. Iman yang lemah dan juga berburuk sangka kepada Allah Ta'ala. Sedangkan Allah Ta'ala menjanjikan untuk menukarkan harta yang dibelanjakan. Pernah dengar tak hadis tentang infak? Dalam hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim, Allah Ta'ala sebut, ini hadis kursi, ya bena Adam. Dalam riwayat Bukhari disebutkan, wahai anak Adam. Hadis ini patut diletak dekat rumah kita. Mungkin ada yang bakhil gitu, letak dekat rumah. Sebab biasa urusan rumah tangga ni di antaranya menggusarkan si suami dan juga isteri adalah tak cukup duit bulanan. Bukan tidak, semua orang pun menghadapinya lah. Kita sebagai student ke, kita sebagai suami ataupun isteri, biasa yang terasa hati itu suami lah. Bukan terasa hati, maksudnya lebih berasa gitu, tak cukup, biasa suami. Baik, hadis ini menjadi motivasi kepada kita. Hadis riwayat Bukhari dan juga Muslim. Dalam Bukhari itu Allah Ta'ala kata, ya bena Adam, wahai anak Adam. Ringkas saja, unfiq alaik, wahai anak Adam, berinfaklah. Infak itu maksudnya apa? Belanjakan hartamu pada haknya. Bukan sekadar fisabilillah. Kalau kita ada mak ayah, cukup harta, bagi. Anak-anak, bagi. Isteri, bagi. Allah Ta'ala kata, jangan takut. Unfiq alaik, aku akan infakkan kepada engkau semula. Kemudian Nabi SAW sebut, tadi itu firman Allah Ta'ala dalam bentuk hadis kursi lah kita sebut. Menariknya, kemudian Nabi SAW sebut, yadullah mala'ah, sesungguhnya tangan Allah Ta'ala itu penuh, la taghidhuha nafaqatun, yang mana Allah Ta'ala, kalau dalam bahasa kita ni, Allah Ta'ala belanja tak? Beri tak hambanya tu? Allah Ta'ala beri.
Dan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam tidak berkurang pun infak Allah Taala, sedangkan Allah Taala sahaul laili wan nahar, memberikan infak pagi dan malam. Pagi malam Allah Taala beri. Allah Taala Maha Pemurah. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut, "Ara'aitum ma anfaqa munzu khalaqas samaa wal ard." Apakah kamu tidak merenung, memikirkan bagaimana Allah Ta'ala memberikan infak kepada semua makhluknya semenjak Allah Ta'ala menciptakan langit dan juga bumi? Tak pernah kurang. Jadi kenapa kita harus takut untuk berinfak? Memang akan ada perasaan tak cukup, okay? Tapi itu tidak menghalang kalau kita ada, kita berikan yang haknya. Allah Ta'ala, ini motivasi ni kepada kita. Anfik, engkau infak kepada yang berhak. Unfik alaik, aku akan beri engkau rezeki. Jadi itu motivasi untuk kita. Anfik, unfik alaik. Berikanlah infak, aku akan infak kepada engkau. Kita akan rasa dulu kita masih muda tak berapa nak cukup. Makan pun Maggi je kan. Sekarang orang tak suruh makan Maggi, orang suruh makan spaghetti. Sihat sikit katanya. Tapi alhamdulillah zaman kita belajar dulu makan Maggi lah kita. Adapun kadang nasi goreng kosong aja. Tapi seiring kita dah mentua ni, betul lah istilah tu, mentua, menjadi dewasa gitu, kita pun dulu nasi goreng kosong, sekarang kurang-kurang kambing golek kan. Allah Ta'ala bagi rezeki kat kita. Ya, itu adalah biasa. Sebab Allah Ta'ala kata anfik unfik alaik. Alhamdulillah Sabtu lepas kambing golek gitu, macam-macam orang Ta'ala bagi kat kita. Jadi jangan takut untuk memberikan infak. Wallahu a'lam. Yang baki itu adalah perkara yang telah pun kita sebutkan. Baik, kita masuk kepada bab yang berikutnya. Itu sedikit ulasan Syekh Ibn Uthaymin. Kalau kita baca, dia lebih kurang sama seperti mana yang telah pun kita bincangkan pada sesi yang lepas. Jadi kuliah kita ini dosa besar. Kalau kita bayar income tax, adakah itu sebahagian yang boleh consider bayar zakat sebab kita bayar pada bulan April? Income tax bukan zakat. Zakat, harta tersebut dibelanjakan untuk golongan yang telah pun kita tahu, fakir, miskin, ibnu sabil, fisabilillah. Kalau yang income tax dia dari segi pendapatan kan, kalau kita bayar zakat pendapatan, dia akan bagi pelepasan kan untuk income tax. Cumanya yang mengajukan ada zakat pendapatan ni betul ke hanya kalau lain itu tidak? Ya, sebab Al-Qaradawi memandang lebih daripada itu, lebih jauh. Bahkan tesis PhD beliau rahimahullah merupakan fiqh zakah yang tebal tu lah, diterjemah dalam 2 jilid. Jawapannya adalah ya, sebab sebelum itu memang tidak ada zakat yang kita sebut sebagai zakat pendapatan. Sebab kalau nak kata hanya orang yang mengembala kambing, biri-biri, unta, kuda ataupun keldai, tak semua kita, bahkan saya akan percaya kita kat sini tak ada yang ada unta, kambing dan juga lembu. Juga ada orang yang mungkin tak suka emas. Saya contohnya. Jadi, buat apa kita ada emas kan? Mungkin ada yang beli emas sebagai untuk investment, tu cerita lain lah. Dia kena zakat juga. Tapi harta orang yang tak ada lembu, yang mungkin tidak bersawah padi, kita tahu kan beberapa tu yang Nabi SAW sebut. Tapi hartanya melebihi daripada orang yang mengembala kambing dan juga melebihi daripada orang yang memiliki emas. Apakah pada ketika itu dia tak perlu dibayar zakat? Jadi disebabkan itulah sebahagian para ulama, di antaranya adalah Syekh Yusuf Al-Qaradawi, dan juga diterima pada masa kini adanya zakat harta. Berbalik semula kepada soalan tadi, apakah income tax merupakan bentuk zakat? Tak, dia merupakan kewajipan kita sebagai rakyat. Cuma bila kita bayar income tax, kita kan ada 2 syarat, nisab dan juga haul.
maka nisab kita akan berkurangan. Faham tak? Maksudnya katalah kalau kita telah pun bayar income tax dan sebagainya, sebab income tax itu akan membabitkan harta kita, maka dia akan menyebabkan pengurangan. Maka kalau berlaku pengurangan dan tidak mencapai nisab, maka tak perlu bayar zakat. Tapi setelah kita keluarkan income tax, kemudian masih lagi berlaku lebihan, cukup syarat-syarat, maka perlu dikeluarkan. Itu sebab dia punya kerajaan kata kecuali cukai, kan pada kadar-kadar tertentu. Cukai bukan zakat, Allah alam. Kita akan bayar ke semua tanggungjawab kita. Tanggungjawab bagi lepas semua. Sebab zakat ini, kenapa kita bayar zakat? Sebab berlakunya lebihan terhadap harta kita. Kalau tidak berlaku lebihan, Allah SWT tidak menzalimi mana-mana hambanya. Lebihan tu banyak tu lebihan tu. Maksudnya 23,000. Tak terusik langsung. Maka kita perlu keluarkan. Iaitu sebab kita ada kalkulator. Tengok bilangan isteri berapa banyak, anak berapa banyak. Kemudian saya tengok, katalah dia itu tengah sambung study, maka tolak 2,000. Itu adalah kita sebutkan apa? Itu telah pun masuk dalam kira-kira yang mereka kata, mereka fikirkan, mereka ijtihad, ini adalah kadar yang perlu ditolak untuk setahun. Dan bila kita tolak, memang kadang-kadang ada yang tak bayar zakat pun. Cuba tolak. Tinggi sebenarnya penolakan-penolakan tu. Income tax pun termasuk sekali. Allahu a'lam. Baik, berikutnya. Dosa besar yang keenam. Derhaka kepada kedua orang tua. Kalau dalam bahasa Arabnya kita sebut sebagai uquq al-walidain, daripada perkataan aqqa, ain qaf syaddah, aqqa. Aqqa kalau kita terjemah ke bahasa Melayu membawa maksud diddu albir, lawan bagi perkataan baik. Jadi uquq maksudnya berbuat yang tidak baik kepada orang tua. Perkataan aqqa juga boleh ataupun asalnya bermaksud al-qat'u, putus, terpotong, ataupun syiqaq, terbelah. Jadi bila kita kata seseorang itu aqqa ataupun uquq al-walidain, maka kita kata dia telah pun membuat sesuatu yang tidak bagus kepada orang tuanya, asaha, mengingkarinya. Baik, itu derhaka kepada orang tua. Kalau kita lihat Al-Imam Az-Zahabi buka dengan firman Allah Ta'ala suratul Isra ayat 23-24. Saya pun tak tahu kenapa buku ni dia terputus gitu Baik, kalau kita lihat ayat sebelum tu, sini tak ada. Ayat yang ke-22. Apa ayat yang ke-22 dalam suratul Isra? Apa nama lain bagi suratul Isra? Kita dah sebut dah masa hari Sabtu lepas, surah Bani Israel. Nabi SAW dalam hadis riwayat Aisyah, Nabi ini tidak akan tidur melainkan Nabi membaca Bani Israel dan juga Az-Zumar. Jadi ini merupakan surah yang Nabi SAW baca sebelum tidur. Dia akan memberikan kita peringatan. Dan peringatan yang terkandung dalam suratul Isra, kalau kita lihat ayat yang ke-22, pasal apa? Wala taj'al ma'allahi ilahan akhar fataq'uda mazmuman makhzulah. Ayat ini sebenarnya, kenapa saya suka untuk mulakan dengan ayat ini? Sebab banyak sekali dalam Al-Quran
Allah selepas suruh jangan mensyirikkan, larang jangan mensyirikkan, mensatu-satukan ibadah kepada Allah Ta'ala. Selepas daripada itu Allah Ta'ala akan perintahkan kita untuk berbuat baik kepada ibu bapa. Contohnya dalam surah Luqman pun sama juga, bukan tidak? Anishkurli wali walidayka ilayyal masir. Macam mana permulaan ayat dia? Dalam surah Luqman. Baik, tak apalah. Saya nak sebutkan dalam surah Luqman juga Allah Ta'ala pasangkan dengan syirik, kemudian buat baik kepada Allah Ta'ala. Buat baik kepada ibu bapa. Setelah Allah Ta'ala sebut jangan mensyirikkan Allah, jangan menjadikan Allah suatu sekutu yang lain, nescaya kamu akan menempatkan dalam keadaan mazmuman, berdosa, makhzulah, dalam keadaan kehinaan. Kemudian Allah Ta'ala kata wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā wakhfid lahumā janāha adh-dhulli minar rahmah. Ayat itu terputus. Apa sambungannya? Wa qur rabbirhamhumā kama rabbayani shaghira. Baik, ini kita akan bahas ayat ini satu persatu. Allah Ta'ala kata wa qadha rabbuka, Allah Ta'ala memerintahkan ataupun memberikan penghukuman, perintah dah, alla ta'budu illa iyyah, untuk jangan sesekali menyembah sesuatu melainkan dia. Dan ayat tadi pun cerita jangan mensyirikkan Allah Ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala kata wabil walidaini ihsana, dan hendaklah engkau berbuat baik terhadap kedua orang tua. Kenapa banyak sekali ayat ini Allah Ta'ala pasangkan Allah kemudian ibu bapa? Kerana sumber kehidupan kita ini, segala sesuatu bermula daripada Allah Ta'ala. Tetapi ada beberapa asbab yang Allah Ta'ala jadikan dekat muka bumi ini. Asbab kehidupan kita zahirnya daripada siapa? Ibu kita, mak bapak kita. Maka itu sebab kalaulah kita lihat secara keseluruhan, punca kehidupan kita ini asalnya Allah Ta'ala. Tetapi secara zahirnya Allah Ta'ala menjadikan asbab kita hidup adalah kerana orang tua kita. Kalau ilmu pula, asbab kita mendapat ilmu daripada siapa? Daripada guru kita. Jadi kesemua ini Islam mengajarkan kepada kita untuk hormat. Jadi dalam bab ini ibu bapa ihsana. Baik, kemudian kalau kita perhatikan ayat berikut ni, imma yablughanna 'indakal kibara, sama ada yablughanna, sampai kepada kamu, indaka, di sisi kamu itu, al-kibara, salah seorang daripada keduanya itu telah pun mencapai usia lanjut, ahaduhuma, salah seorang, au kilahuma, ataupun kedua-duanya. Baik, di sini ada satu pengajaran yang sangat menarik. Sebahagian para ahli ilmu menyebutkan jarang ada orang hidup dia sebagai anak, orang tuanya tua dua-dua. Biasanya yang berlaku adalah seorang telah pun meninggal dunia. Itu yang biasanya berlaku. Maksudnya dia dah nak capai kata umur 35 tahun, 40 tahun, biasanya salah seorang itu akan meninggal dulu. Itu sebab Allah Ta'ala kata indaka al-kibara ahaduhuma. Allah Ta'ala sebut salah seorang daripada dia itu tua. Sebab jarang, ini yang biasa berlaku, salah seorang telah pun meninggal dunia. Ataupun Allah Ta'ala kata apa? Au kilahuma, ataupun kedua-duanya telah pun tua. Itu pengajaran yang sangat menarik. Untuk kita ini matang, sebab biasanya budak-budak dia kurang hormat kepada orang tua.
ataupun dengan cikgu dia. Bila hormat tu sampai? Kalau budak-budak sekolah, pernah tengok budak-budak sekolah? Siapa mungkin cikgu kat sini? Dia tengok budak tu dulu, punyalah tak beradab. Pancit tayar cikgu. Tapi lepas 10 tahun, budak tu jumpa dia, dia akan minta maaf. Dan juga hormat dia tu lain masa dia budak-budak. Kenapa? Sebab dia telah pun melalui fasa-fasa kehidupan. Dia telah pun bergaul dengan manusia. Dia telah pun bergaul dengan orang lain. Bos dia pun kena maki ataupun kena herdik. Kemudian kehidupannya mungkin ada yang susah. Sebab biasa budak-budak dia tak fikir benda tu. Kesusahan untuk mencari duit. Akhirnya bila benda tersebut ada kat dia, dia akan mula menghargai. Begitu juga sebagai anak. Biasa budak-budak kan gitu, dia tak kisah tu. Dia kadang-kadang dia merajuk itu, kadang ditendang-tendang mak bapak dia. Sebab dia tak fikir betapa susahnya kehidupan, dan dia pula esok-esok akan ada anak dia akan buat seperti itu. Akhirnya dia sedar, subhanallah, dia kata, mak bapak aku dulu susah untuk besarkan aku. Itu sebab Nabi SAW, hadis ini yang selalu kita baca, ragil ma'anf, rugilah ataupun dalam kebinasaan ataupun dalam kecelakaan. Kan malaikat Jibril alaihissalam turun, kemudian Jibril alaihissalam minta Nabi SAW mengaminkan, dan di antara doa Jibril yang Jibril minta Nabi SAW mengaminkan apa dia? Binasalah ataupun rugilah orang yang man adraka walidahi indal kibar ahaduhuma aw kilahuma. Rugilah orang yang bila dia jumpa orang tua dia sempat tua, kemudian orang tua dia pun telah pun dewasa, usia lanjut, salah seorang ataupun keduanya, menyebabkan dia tidak masuk ke syurga. Jadi untuk mencapai, katalah kita ada orang tua yang lanjut usia sekarang ni, selama ada dua-dua masih hidup ataupun salah seorang, itu merupakan kelebihan untuk kita. Baik, apa yang Allah Ta'ala perintahkan? Ada 5 perkara. Dalam ayat ini ada 5 perkara. Dan kalau kita tengok secara zahir ni macam sama je. Kita tengok ayat ni larang derhaka. Tak. Satu-satu perkataan, bahkan satu huruf dalam Al-Quran, Allah Ta'ala tak meletakkannya ataupun menyebutkannya secara sia-sia. Setiap satu tu ada pengertian. Kalau kita tenung betul-betul, lain. Baik, satu. Allah Ta'ala kata apa? Fala taqul lahuma uff. Jangan kata kepada kedua mereka itu uff. Uff bahasa Melayunya kita panggil ah. Kalau diterjemah kat situ apa? Ah jugalah. Satu. Kemudian Allah Ta'ala kata wala tanharuhuma, dan janganlah engkau sekali-kali tanhar, membentak ataupun mengherdik. Macam sama bukan tidak? Uf dengan herdik. Para ulama tafsir ketika mentafsirkan ayat ini, mereka menyebutkan tak sama. Uf merupakan suatu yang anak itu buat dari sudut perkataan, dan uf itu adalah serendah-rendah perasaan untuk menunjukkan kita tak suka. Uf, kita taklah kata uf, kita kata ah apa. Kadang-kadang mana lebih menyakitkan? Ada orang dia tak sebut uf, mungkin mulut dia tu tak biasa uf gitu kan, tapi dia main mata. Pernah tengok tak orang tengah marah gitu, dia tenung macam itu kan? Dia tenung macam itu mak bapak dia. Mana lebih menyakitkan? Kata uf ataupun tenung gitu? Dua-dua menyakitkan. Tapi kalau berlaku kat kita, mana satu lebih sakit? Anak tu kata uf ataupun dia tenung macam tu kan? Kemudian uf. Wala tanharuhuma. Tanhar ini dari sudut perbuatan. Kalau uf, para ulama kata dilakukan secara senyap-senyap, macam seolah-olah tidak bersetuju dengan cara yang halus. Tapi kalau wa tanharuhuma adalah protes secara terang-terangan. Jadi kedua-dua ini Allah Ta'ala larang, sama ada dari sudut perkataan
ataupun perbuatan. Sama ada dari sudut halus itu ataupun secara apa kita kata tak puas hati dalam kita zahirkan dalam bentuk perbuatan. Sebab Allah Ta'ala kata wala fala taqul lahuma uffin wala tanharuhuma. Baik. 1, 2. Yang ketiga, Allah Ta'ala sebut wa qul lahuma qawlan karimah, dan katakanlah kepada mereka perkataan yang baik. Mana datang dulu? Allah Ta'ala perintahkan jangan berbuat kesakitan kepada mak bapak ataupun buat kebaikan. Allah Ta'ala mulakan dengan jangan menyakiti terlebih dahulu. Dan kalau di antara dua ni, jangan menyakiti dan juga berbuat baik, maka si anak kena fikirkan jangan menyakiti terlebih dahulu. Walaupun kita tahu kedua-dua ini datang sekali. Kedua-dua ini datang sekali sepatutnya. Apa contoh berbuat baik? Berikan kereta, berikan pakaian, berikan emas. Kan biasa itu anak nak menghargai mak bapak dia bagi apa? Semua kemewahan, bukan tidak. Tapi dia terlupa. Kadang-kadang perkataannya itu terlanjur. Dia tak puas dengan mak bapak dia bentak mak bapak dia. Tapi dalam masa yang sama dia beri harta, kemewahan, itu kebaikan. Tapi dalam ayat ini Allah Ta'ala kata apa? Mula dengan jangan menyakiti terlebih dahulu. Kalau ada orang beri kita harta, dalam masa yang sama orang menyakiti kita, kita akan kata apa? Baik kau tak bagi, asalkan aku jangan sakit hati. Sebab Allah Ta'ala, kalau kita lihat ayat ini satu persatu, kita akan rasa ini yang kita maksudkan tadabbur. Kita tengok satu-satu kan, oh, maka mulakan kalau nak buat baik dengan mak bapak, jangan kita muhasabah semula. Ada tak benda yang aku buat mak bapak aku rasa terasa hati, sakit hati, rasa tak senang? Baik, wa qul lahuma qawlan karimah, dan katalah kepada mereka itu perkataan yang karimah, tayyib, maksudnya bagus. Dan perkataan yang bagus ini, para ulama tafsir kata mestilah disusuli dengan ta'zim dan juga tauqir. Pernah tengok tak orang bercakap dengan kita, akhlak dia bagus, dia cakap kat kita tu, kita rasa dia hormat kat kita. Berbanding ada orang cakap kat kita, tapi kita rasa dia tu macam macam kurang senang dengan kehadiran kita. Jadi kaulan karimah itu mestilah disusuli dengan biar bapak kita tu rasa dia itu dihormati. Itu kaulan karimah. Baik, kemudian 1, 2, 3. Yang keempat, wakhfid lahuma janahadz dzulli minar rahmah. Hendaklah wakhfid, merendahkan bagi mereka itu janahadz dzull, sayap ke apa kita sebut dzulli, maksudnya kehinaan ataupun kerendahan, minar rahmah, kerana kasih sayang. Kat sini Allah Ta'ala perintahkan kita untuk merendah diri. Kenapa? Kenapa kena merendah diri? Jujurnya lah muslim-muslimat sekalian, kalau nak bandingkan di antara harta kita dengan harta mak bapak kita, agak-agak siapa lebih lagi? Mungkin bagi sebagian orang harta kita lebih lagi. Mungkin sebab mak bapak dia dah tak bekerja, mungkin dah pencen, tapi dia tu masih bekerja. Katalah dari sudut ilmu pula, siapa lebih lagi agak-agaknya? Dia dah sambung mungkin master, PhD, profesor apa semua. Ayah dia mungkin petani saja, bukan tidak? Maka kita seperti mana kita sebutkan tadi, ini merupakan asbab kenapa orang menjadi sombong dan juga bangga diri. Pakaian dia bagus, makan dia sedap, tak dinafikan dia akan berikan kepada mak bapak dia. Jadi Allah SWT nak bagi tahu merendah diri depan mak bapak kerana perasaan rahmah, kasih sayang. Ini saya yakin dan percaya muslim-muslimat, kalau nak dibandingkan, mungkin adalah ayahnya mufti, ada sini yang ayahnya mufti. Ayah saya mufti, adalah, tapi
kebanyakan kita, mungkin kita ni lebih berilmu, sokol berilmu gitulah, berharta lebih bandingkan mak ayah. Ini merupakan asbab untuk orang tu rasa aku lebih daripada mak bapak aku. Allah Ta'ala kata jangan, wakhfid lahuma janahadh-dhulli minar rahmah. Dan yang terakhir, apa dia? Wakul, ya, itu juga termasuk. Itu juga termasuk. Kadang-kadang ayah kita tanya kita gitu kan. Tapi kita pun tak tahu macam mana nak jawab dengan cara yang bagus. Kadang kita senyap lah. Kita senyap. Sampailah Allah Ta'ala berikan dia kefahaman. Itu pengalaman peribadi lah. Saya kadang senyap je. Saya tak tahu musim-musim mak buat macam mana kan. Ya, kadang ada perasaan seperti itu. Benda itu tak sepatutnya. Tunjukkan akhlak yang bagus, insya-Allah mereka akan lebih mudah menerima. Sebab akhlak yang bagus ini akan menyebabkan orang kurang memusuhi kita, walaupun dia tak setuju dengan kita. Kita boleh saja tak setuju dengan mak ayah kita, tapi buat dengan cara yang terbaik, buat dengan rasa hormat, supaya mereka itu rasa ini adalah anak aku, dan dia akan doakan kebaikan kita. Kita akan jadi susah kalau mak bapak kita tak doakan kebaikan untuk kita. Kita akan baca nanti hadis, mungkin tak sempat malam ni. Di antara dosa yang Allah Ta'ala berikan cash dekat dunia, apa dia? Dosa derhaka kepada orang tua. Ini bukan nak kisah si tanggang dan sebagainya apa. Kat Indonesia apa? Maling kundang Maling kundang Pernah tak mak ayah kita kata jangan panjat pokok kelapa, nanti jatuh. Jatuh sungguh. Ada tak riwayat tu? Ada kat situ kan. Muka surat berapa tu? Muka surat 76. Ada dosa yang Allah Ta'ala tangguhkan kecuali derhaka pada orang tua. Ada tu hadis pada muka surat 76. Jangan keluar maghrib, nanti terlanggar, betul-betul terlanggar. Ini juga ada satu kisah menarik, mungkin tak sempat nak disentuh pada malam ni. Perkataan orang tua. Allah Ta'ala subhanallah jadikan lisan orang tua ni satu yang ajaib. Dan ada satu kisah yang betul-betul berlaku, di mana orang tua tersebut sangat marah dengan akhirnya menyebabkan kecelakaan kepada anaknya. Itu mungkin pada sesi yang akan datang. Baik, kita sudahkan ayat ini. Wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani shaghira. Dan yang terakhir Allah Ta'ala kata, kul, katakan, rabbirhamhuma, ya Allah rahmati keduanya. Itu penggunaan kata-kata Allah Ta'ala. Rahmat ini muslim-muslimat, dia melebihi daripada kita sebut khairah, kebaikan. Sebab rahmat, kasih sayang, dia mencakupi agama dan juga dunia. Jadi kita minta mak ayah kita itu Allah Ta'ala rahmati. Kama rabbayani shaghira. Kita sebutkan Allah Ta'ala, bahkan satu huruf dalam Al-Quran itu tidak ada yang sia-sia. Rahmukallah. Tidak ada yang sia-sia. Kenapa Allah Ta'ala mengkhususkan tarbiyah? Kan kalau kita tengok ayat tu kan, Rabbayani. Sedangkan mungkin pada sebahagian orang tua, di antara yang paling disusah hati apa dia? Bagaimana nak bagi cukupkan keperluan si anak. Kan suami macam mana ni, dia pun nak buka sekolah ni kan, nak fikir kasut, nak fikir baju. Kenapa Allah Ta'ala tak sebutkan kat sini kama anfaqani, seperti mana ibu bapa aku menginfakkan hartanya untuk aku. Sedangkan di antara perbelanjaan terbesar orang tua adalah kepada si anak. Tapi Allah Ta'ala khususkan kat sini tarbiyah. Apa maksud tarbiyah?
Apa kat situ? Tarbiyah. Apa terjemahannya tarbiyah? Pendidikan, tarbiyah. Sebab apa? Sebab kenapa Allah Ta'ala khususkan tarbiyah dalam ayat ini? Kerana ini merupakan di antara perkara yang paling sukar sekali yang orang tua buat kepada si anak. Tarbiyah. Ni kata ni kan, budak-budak berjalan ni kan bising kan. Kalau kita kata senyap, senang nak kata dia senyap. Dia bising balik. Bahkan ada sampai mak ayah yang, ini anak aku ni, dia tunjuk macam tu kan. Apa? Kalau tak senyap nanti ayah ataupun mak cubit. Dan juga tarbiyah sebenarnya, kita kalau tak ada perasaan kasih sayang, nescaya anak tu dah lama meninggal mungkin. Geram kita kan. Tapi kenapa kita tak rotan dia ataupun kita tak budak ni menyusahkan, tanam senang. Kenapa? Dia berbalik semula kepada Allah Ta'ala kata apa? Wa qur rabbirhamhuma. Ya Allah, rahmati mereka. Kerana pendidikan selain daripada dia memenatkan. Senang nak tarbiyah budak ni, jadi satu malam, tak jadi satu malam. Kadang-kadang ayahnya ngajar matematik, tak jadi tu, tapi cikgu sekolah dia ada tu kan, ada rahmat. Jadi tarbiyah memerlukan satu, dia kepenatan usaha. Dan yang kedua adalah kena ada kasih sayang. Kalau tak kasih sayang, lama budak tu dah mungkin ditanam kot. Mak bapak dia menyusahkannya, tanam aja. Tapi kadang-kadang ada mak ayah yang mungkin dia rotan, malam-malam tu apa? Terbit rasa menyesal pula sebab budak ni tadi kan. Malam-malam kadang ayah dia apa? Sapu minyak urut itu, selimutkan. Jadi itu sebab Allah Ta'ala kata wa qur rabbirhamhuma, ya Allah, rahmati kedua mereka seperti mana ketika mereka itu mendidik aku. Sebab didik memerlukan usaha penat dan juga kasih sayang yang tinggi. Jadi wallahu a'lam, insya-Allah kita akan sambung perbahasan berkenaan dengan orang tua itu, sebab di antara sesudah Allah Ta'ala yang Allah Ta'ala kata jangan derhaka adalah kepada orang tua. InsyaAllah kalau kita jaga hubungan kita dengan kaum kerabat orang tua, susah macam mana pun kita itu akan rasa tenang hati. Ya Allah a'lam, kita akan sambung pada sesi yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.